Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga salam sejahtera saya ucapkan to all of our viewers, kepada ibu bapa, pelajar, tuan-tuan dan puan-puan. Thank you so much. Terima kasih kerana bersama kita sepetang bersama Dekan dan Pengurusan Eksekutif APB bertanya khabar pelajar, di mana pada hari ini kita APB akan menjawab persoalan-persoalan daripada pelajar dan juga daripada ibu bapa berkenaan tentang ODL, berkenaan tentang sesi pembelajaran or anything related to make sure that our students, our LG students will have the best learning experience throughout the semester. Dan juga tanpa membuang masa, saya ingin menjemput Dekan Akademi Pengajian Bahasa Profesor Dr. Ahmad Mazli to the stand. Terima kasih Cik Zack. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera kepada pelajar-pelajar LG serta ibu bapa mereka sekalian. Kami di sini, ini adalah satu inisiatif Akademi Pengajian Bahasa untuk memberi ruang dan peluang kepada para pelajar untuk memberi soalan-soalan ataupun kemusykilan ataupun isu-isu tentang pengajaran dan pembelajaran dan juga apa-apa juga yang mahu diutarakan kepada kita semua di sini pengurusan 30 minit ataupun 20 hingga 15 hingga 20 minit pertama saya akan menjawab soalan sebagai dekan, dan kemudiannya 30 minit kemudian kita akan panggil timbalan-timbalan dekan serta timbalan berdaftar untuk sama-sama menjawab soalan. Jadi para pelajar LG sekalian, kita telah memasuki minggu ke-7. Jadi selama 7 minggu para pelajar berada di rumah dan menghadapi teaching and learning, pembelajaran dan pengajaran daripada rumah, menerusi mode ODL, iaitu open and distance learning. Jadi pelajar-pelajar sekalian, by the 7th week we have been here, I am sure you have some issues, you have some questions that you would like to ask us, and that's the reason why we have this initiative, this engagement. Jadi minggu hadapan kita akan berada di cuti pertengahan semester ataupun mid semester break. Jadi ini adalah suatu masa yang baik dan satu platform yang baik untuk mendengar soalan-soalan ataupun rintihan-rintihan daripada pelajar LG supaya kami dapat faham keperluan pelajar LG di rumah. Jadi untuk itu kita mulakan, Encik Zack, mungkin kita dah ada soalan. Jadi kita mulakan dengan soalan pertama lah Boleh, okey. Kita ada beberapa soalan. Terima kasih kepada pihak Sekretariat Mahasiswa Fakulti APB, Exco Aduan dan Kebajikan. Dan soalan pertama, bagaimana caranya untuk saya faham soalan atau tugasan kalau ada pensyarah yang gunakan rakaman suara atau video yang kurang jelas semasa bagi soalan atau tugasan tersebut? Soalan yang baik, Cik Zack. Itu merupakan satu soalan yang baik sangat daripada pelajar, dan kita faham bahawa kita berada di alam pengajaran dan pembelajaran yang merupakan di mana pelajar dengan pensyarah duduk di tempat yang berbeza-beza. Duduk di tempat yang berbeza-beza, atau dalam bahasa Inggerisnya remote learning. Pensyarah di rumah masing-masing, pelajar di rumah masing-masing, mungkin di Perlis, mungkin di Sabah dan Sarawak, dan pensyarah di Shah Alam. Jadi soalannya adalah bila pelajar tidak faham
soalan ataupun kriteria tugasan yang diberikan oleh pensyarah oleh kerana tugasan itu diberi dalam bentuk rakaman. Jadi adalah satu tanggungjawab. Yang pertama sekali, pelajar, tanggungjawab pelajar untuk menghantar ataupun berkomunikasi bersama pensyarah menyatakan bahawa pelajar kurang faham ataupun tidak faham oleh kerana apa. Jadi message itu mesti dihantar dengan sebaik mungkin kepada pensyarah yang mengajar. Dan untuk itu pensyarah bila mendapat message yang sebegitu, dia akan bertindak pula, memberi keterangan sama ada dalam bentuk yang lebih jelas, menggunakan apa-apa juga medium. Itu penting kerana kadang-kadang pelajar kita bersikap mendiamkan diri oleh kerana malu, segan ataupun takut. Tapi para pelajar tidak harus berkelakuan begitu kerana itu adalah hak pelajar untuk mengetahui dengan lebih jelas apa yang dikehendaki oleh para pensyarah. Itu jawapan saya, Zat. Baik, terima kasih Prof. Sekarang, soalan yang kedua Prof. Saya ingin bertanya soalan, tetapi saya takut lecturer kata saya boring kalau saya asyik tanya soalan yang sama. Adakah lecturer akan marah saya kalau saya tanya silly questions? Soalan yang sama ke ataupun orang yang sama tapi soalan banyak? Ini orang yang sama tapi soalan yang banyak. Ya. Beginilah budaya kita orang Asia kebanyakannya, budaya kita selalu menghormati pensyarah itu, tetapi kadang-kadang menghormati secara negatif. Dia punya apa orang kata, the effect is negative for the wrong reasons. For the wrong reasons. Pensyarah sebenarnya menunggu soalan daripada pelajar. Itu sepatutnya berlaku. Dan pelajar pun tidak sepatutnya ada satu mindset di mana mereka berfikir bahawa soalan itu remeh. Tidak sepatutnya begitu, Zai. Betul, ya? Saya setuju. Mana kata setiap soalan itu ada nilainya. Ya. Ada nilainya dan mestilah dikomunikatkan ataupun mestilah ditanya kepada pensyarah. Dan pensyarah pula dilatih supaya tidak menganggap soalan itu remeh, soalan itu bagus, soalan itu baik dan sebagainya. Sebab kita mesti meraihkan bahawa setiap pelajar itu tahap pembelajarannya berbeza. Betul. Dan mana kata sebagai pensyarah kita tak boleh pukul rata kefahaman pelajar itu pada satu tahap. Itu adalah satu daripada teori dalam pendidikan. Mana kata pensyarah kena mengerti bahawa kepandaian tahap pemahaman pelajar berbeza-beza. Jadi saya harap para pelajar sekalian janganlah anggap soalan anda itu remeh. Tanya kepada pensyarah. Jadi saya cadangkan dan saya amat-amat mengalukan supaya soalan diunjurkan kepada pensyarah. Betul, saya setuju dengan Prof. Memang tiada soalan yang dikategorikan sebagai remeh. Jadi Prof, soalan yang ketiga ada kawan saya di fakulti lain kata kalau soalan kita tidak dijawab semasa online, itu artinya kita jangan tanya soalan tu kerana soalan itu kurang relevan kepada pensyarah. Betulkah pendapat ini, Prof? Okey, Zack, tiba-tiba hang cakap Penang ni apa pasal? Ya. Jadi dah masuk. Zack merupakan seorang kelahiran daripada negeri Pulau Pinang. Kampung halamannya di Pulau Pinang, Tanjung Jadi Bayan Lepas, Prof. Bayan Lepas. Okey, sorry. Bayan Lepas. Ya, ini
course bahasa Melayunya bayan lepas. Ya. Jadi jawapan itu merupakan satu soalan yang baik. Dia ada dua pandang ataupun dua angle di sini. Satu ialah membandingkan dengan pengajaran dan pembelajaran di fakulti lain. Dan isu keduanya adalah berkaitan dengan soalan pertama ke soalan tadi sebelum ni, iaitu merasakan bahawa soalan itu remeh. Soalan itu remeh. Jadi pendekatan saya ialah pelajar kita jangan membandingkan dengan teaching and learning ataupun pengajaran dan pembelajaran di fakulti lain. Pertamanya, bidang kita berbeza. Di Akademi Pengajian Bahasa, bidang kita dinamakan pengajian bahasa gunaan. Oleh kerana itulah interaksi di antara pelajar dengan pensyarah di Akademi Pengajian Bahasa atau APB sangat-sangat penting, sangat-sangat relevan. Mungkin di apa yang dibandingkan pelajar kita mungkin adalah daripada fakulti engineering, contohnya fakulti kejuruteraan. Jadi pensyarahnya mungkin ada strategi-strategi yang tertentu dalam pengajaran dan pembelajaran mereka. Jadi saya harap pelajar-pelajar tidak membandingkan cara pengajaran dan pembelajaran di fakulti-fakulti lain. Itu yang pertama. Yang keduanya tadi Zaid, apa saya lupa pula. Soalan dia adalah kalau soalan kita tidak dijawab semasa online. Baik. Soalan kita tidak dijawab, macam saya katakan tadi, kadang-kadang pensyarah dia sedang fokus kepada sesuatu untuk menerangkan konten itu dengan baik. Jadi dia mungkin tidak perasan bahawa ada soalan-soalan di chat ataupun ada soalan-soalan di phone-nya menerusi WhatsApp dan Telegram dan sebagainya. Jadi mana kata pensyarah kita mesti faham pensyarah itu bila dia mengajar dia akan fokus kepada satu medium dahulu. Mungkin dia tak perasan bahawa soalan itu keluar sebab dia sedang orang kata dalam rohnya mengajar. Jadi mungkin dia terlepas pandang soalan-soalan itu. Jadi apa pelajar boleh buat ialah sekiranya soalan itu tidak dijawab, tunggu sehingga satu ruang dan peluang di mana pensyarah mengatakan ada soalan tak. Jadi kita gunakan, kalau kita gunakan dalam Google Meet ada raise hand icon begini. Raise hand icon. Gunakan, klik dekat icon itu dan pensyarah akan melihat bahawa pelajar ada soalan. Jadi mana kata kita kena gunakan teknologi yang ada pada platform yang digunakan. Itu jawapannya saya. Okey, betul. Terima kasih Prof. Dan kita ada soalan yang terakhir Prof. Yang ini berkenaan tentang assignments. Saya rasa assignment banyak itu normal. Tetapi macam mana kalau saya masih perlu panduan daripada pensyarah saya? Maksud saya takut kalau saya selalu kontak atau message pensyarah saya, macam saya mengganggu mereka pula. Baik. Hang duduk cakap Penang lah, tak lepas mulut. Dia tulis macam mana? Macam mana? Jadi saya pun bila teringat Penang tu, saya lapar dah, teringatkan Pasembok. Pasembok dengan rojak, apa semua nak. Itu satu soalan yang baik. Jadi saya rasa saya kaitkan soalan tadi kepada jawapan saya kepada soalan pertama dan kedua, di mana saya lihat kepada culture, budaya, pemikiran, psikologi pelajar yang sentiasa takut, yang sentiasa segan, yang selalu berfikiran, ada fikiran negatif di belakang minda mereka.
Jadi yang pertama sekali, bila kita berada di universiti, kita tidak semestinya bersikap begitu. Pelajar tidak sepatutnya bersikap segan dan malu, sebab pelajarlah mempunyai hak. Bukan untuk membuat rusuhan, bukan untuk buat rusuhan politik dan sebagainya. Hak untuk mendapatkan ilmu yang sebanyak. Itu paling penting sekali. Hak untuk mendapatkan ilmu sebanyak mungkin menerusi apa orang kata, menerusi banyak-banyak cara ataupun kaedah. Jadi saya sarankan di sini, saya tidak tahu peranti ataupun kaedah apa yang diguna pakai. Jadi saya anggap mungkin apa yang digunakan oleh pensyarah di sini adalah Google Meet. Jadi sekiranya pelajar mempunyai soalan yang tidak faham terhadap sesuatu itu, raise your hand satu cara, dalam chat satu cara, dan gunakan juga platform seperti WhatsApp dan Telegram untuk bertanyakan soalan tersebut. Jadi adalah hak pelajar untuk mendapatkan saluran-saluran tersebut untuk bertanyakan soalan. Dan saya sarankan juga pelajar mendapatkan email pensyarah. Sekiranya konektiviti tidak berapa jelas, tidak berapa baik, bila pensyarah dengan pelajar adakan satu sidang sinkronus, pelajar boleh saja memilih untuk menghantar soalan itu apabila konektiviti ataupun line bertambah baik pada sebelah malam dan sebagainya. Yang penting catatkan soalan-soalan tersebut. Dan sekiranya medium yang digunakan oleh pensyarah itu tidak berapa jelas, nyatakan secara baik dan benar. Janganlah hang kata, tak eloknya ni apa semua. Janganlah cakap macam tu. Pensyarah pun ada juga hati perut seperti juga pelajar. Jadi sekiranya tak faham, kata yang benar, tulis, sebab anda merupakan pelajar pengajian bahasa gunaan. Jadi apabila berhubung dengan pensyarah, janganlah gunakan kata-kata yang kesat ataupun kata-kata yang tidak rasmi ataupun perkataan yang tidak rasmi. Ingat bahawa pelajar seharusnya berhubung dengan pensyarah di dalam bahasa rasmi, bahasa Melayu. Sekiranya anda lebih mudah faham bahasa Inggeris, berhubunglah dalam bahasa Inggeris. Dan sekiranya pensyarah anda merupakan seorang yang fasih berbahasa Arab dan anda merupakan seorang pelajar LG Bahasa Arab Komunikasi Profesional, silakan berhubung dalam bahasa Arab. Back to you, Zat. Terima kasih, Prof. Jadi untuk saya nak simpulkan, tiada soalan yang dikategorikan sebagai remeh atau tidak relevan. Semua soalan yang ditanya oleh pelajar amat relevan, especially for your learning. Dan kalau ada persoalan, hubungilah pensyarah anda. Terima kasih, Prof. Dan dengan ini kita akan berehat seketika. Selepas ini, we will be joined with Timbalan Dekan Akademik, Timbalan Dekan Hadapan Pelajar dan juga bersama dengan Dekan. Kembali selepas ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good day I bid to all of you. Thank you so much for waiting. Okay, so now we're here at our second session, and we are joined by our Timbalan Dekan HEP, Dr. Airil, and also our Timbalan Dekan Academic, Dr. Zaima. So, with that, we basically have a few more questions from our students these questions are directed to our respective dean and also deputy deans. However, for that, without further ado, we would like to share a very good news about UITM by our dean. Thank you, Zach. Well, I think this is very important for me to share with all of you. Yeah? This is good news for us, UITM. So, according to this Asia's Top 110, yeah, UITM falls at number 108. So it's a big congratulations because that is a jump by 87 steps. 87 steps. So if at any particular time that you are doubtful about the quality of education in UITM, and this has shown that it is of quality. The placing of the 108 out of 110 of Asia's top university. And on top of that, in Malaysia, yeah, we are the top 10. Yeah, the top 10 universities in Malaysia among the public and private universities. So, Alhamdulillah, UITM is always up there. Yeah, back to you, Zach. Okay, thank you so much. Congratulations, UITM. So, we have now back to the Q&A. Okay, the first question is actually for our dean. Okay, Prof. Will our LG students from the faculty be prepared enough to get into the industry with the current situations and changes in the academic world? Thank you very much for the question. I think just now when I mentioned about the quality of education in UITM, and APB is one of the 26 faculties in UITM, so we are proud to say that our lecturers are very hardworking in ensuring that our students are equipped with skills that are needed by the industry. My question is, are you ready to actually be part of it? To equip yourself through this ODL teaching and learning. Do you actually put enough effort, equal to the lecturers in ensuring that we, both the lecturers and the students, always uphold the quality of education in UITM? And hence, the chances of working out there depends on what you have taken from us here and how eventually you sell yourselves out there. So to put the weight of whether you are employable or not, we are going to do our part, and you also will have to ensure that you are doing your part in ensuring that you have employable skills. So whatever is exposed to you, whatever you experience through ODL, whether it is in the future going to be face-to-face, I think irrespective whether it is ODL or not, or otherwise, the onus is actually on you, the LG students. Yeah, back to you. All right, thank you so much, Prof. So, the next question is basically to Dr. Zaima. All right, Doctor, how confident are the faculty in our ability to produce well-performed graduates? Thank you, Zach. Prof. Assalamualaikum, good afternoon and selamat sejahtera.
I want to say that the question is related to what Prof has just said, whereby we are among the top 10 in Malaysia, and we also 108 in Asia. So I would like to say, in terms of well-performed students, there are many criteria to be a well-performed student. Maybe in terms of teaching and learning, in terms of infrastructure, family, friends, financial. So I can talk about in terms of teaching and learning. So for our courses, LG 240, 241, LG 242, and LG 243, and even our postgraduate students, the courses are accredited by MQA. Okay, so a well-performed student does not only depend on teaching and learning, but it also depends on the student themselves. Okay, to be a well-performed student, you have to be good in classes, but at the same time, well-performed means you have to be active also. We have societies, we have in each course, you have a society. They should be involved also in society. So in terms of teaching and learning, each lecturer, they have syllabus, they have scheme of work that they need to follow, assessment that need to follow. Everything is somehow guided in the document. Alright, so I would say that it's a mix. It's not solely on teaching, but also it depends on the students to be a well-performed students. Alright, thank you so much, Dr. Zaimah. Our next question is for our Timbalan Dekan HEP, Dr. Iril. Doctor, will the faculty send any help to their students apart from UiTM or the government's aid? Thank you so much, Mr. Zack. Thank you, Yang Berbahagia Dekan. Thank you, Dr. Zaimah. And everyone who's watching, boys and girls, ladies and gentlemen, saya rasa soalan ini amat relevan lah ya. Because what is happening now is we see other faculties helping, but you know that our faculty, our APB is also helping out. For example, we've got the LG 243 ya, kita ada LG 243, pembelian komputer ya, membeli komputer yang kemudian diwakafkan as a wakaf computer to help students. Nah, it's a very interesting scheme. It's a very interesting scheme. Di mana the computer is given, and then at the end of the semester, it's passed back to the next generation, the next semester students, and so on and so forth. And we are trying to do this. Again, I know SMS, Secretariat Mahasiswa Faculty, we are planning also, trying to find what ways can we find to help you. Kita dah cuba. Of course, antara isu yang dibangkitkan adalah tentang isu lambat mendapat duit zakat. Okay, itu kita faham. Bagaimanapun, ya, anak-anak muda yang saya muliakan semuanya, jangan risau, duit itu akan ada. Ya, kita faham pencaharian pemeriksa, dia nak tengok siapa yang layak dapat, itu memang lambat sedikit, tetapi dengan izin Tuhan, insya-Allah ada. Itu ada, dan bantuan derma dan lain-lain. Kita sendiri di HEP pun, jika anda pernah menonton 7 minggu dulu, 6 minggu dulu kita pernah bersembang tentang ini. Kita memang ada emergency fund, kita cuba bantu. Jadi kalau jangan kita tengok keliling tu, kita tengok dulu dan kita tanya, anda perlu bantuan, anda hala kepada siapa? Contohnya soalan itu, the question, if you have really in trouble, contohnya perlu sangat-sangat bantuan komputer, tak boleh, data pun tak boleh ya. Ya, kita tahu contohnya data pun tak dapat, bagi tahu kepada SMF, itu nombor 1. SMS sedia membantu, SMF akan bagi tahu saya, kita tengok. Dia ada dah cara dia, jangan risaulah. Ya, jangan risaulah. Cuma nak cerita berapa banyak, saya ni dapat berapa itu kita tengok dululah ya. Dalam isu mana-mana kita nak bantu ramai seramai mungkin. Kemudian apabila kita bagi bantuan dari sudut APB itu, kita panjangkan juga nama anda ke pusat zakat. Contohnya kalau masalah keuangan,
Kita tahu juga antara isunya bukan hanya masalah keuangan, not just that, tugasan kerja khusus, tapi itu yang berbahagia Prof Dekan kita tadi sudah menjawab. Masalah stres. Ini stres ni biasalah ya. ODL ini, saya bagi perumpamaan dia, di mana katil kita berakhir, di mana kelas kita bermula. Kadang-kadang kelas kita itu atas katil. Ya, katil itu atas kelas. Lebih kuranglah. Ya, jadi masalah stres masa belajar ni, kita ada kaunselor. Ya, saudara-saudari, anak-anak muda, harapan bangsa Malaysia, kita ada. Just contact, cuba tanya SMS sekali lagi, tanya KPP anda sentiasa bersedia. Kos pembina, penasihat akademik, kami pun sedia. Ya, kita tak boleh jawab tak apa, tapi kita halakan kepada situ. Jadi itu contohnya lah. Ada banyak yang dilakukan, ya, jangan kata tak ada. Dan kita pun masih meneruskan di bawah setiap LG code sendiri. Di bawah kelab-kelab sendiri, dan SMF pun macam saya kata, MPP pun ada, ya, sentiasa kita ada sistem untuk pemberian komputer alumni contohnya dan lain-lain. Anda hanya perlu cari information dulu. Validation untuk validate permohonan apa semua, kepanjangkan, itu tugas kami. Itu je lah nasihat yang saya boleh bagikan. Kembali kepada Mr. Z di studio. Okay, terima kasih Dr. Aire, dan alhamdulillah sebab kita memang betul-betul we really put into consideration of our students to make sure that they are currently having a comfortable learning experience. Okay, soalan yang terakhir. Alright, the last question. Ni soalan menarik ni. Okay, yang ni kepada semua eksekutif ya. Can at least semester 1 students have the opportunity to go to campus? Some of us are still blurry with the university system, and also we're part 1 students. Kami dapatkah tinggal di asrama pada semester 2 nanti? That's a good question. Yeah. That's a good question. Probably I'll just answer part of the question, and later on we can share answering the question. I will just answer the part of whether you can come in or not, whether you can step into the campus ground or not. Now, I'm not sure whether it is fortunate or unfortunate. If we look at it unfortunate, maybe God say this is fortunate for you. Yeah. So the thing is that COVID knows no boundary. Yeah. And COVID knows no man is safe from COVID. So we do not want you to become the victim of COVID, and that's the reason why. Yeah. The higher authorities, all of us here are at the ground level, yeah. So sometimes we do not understand, yeah, what the intentions are of the people up there. Now the message is, it is not safe and it is not ready for you to come into the campus. So the question of whether you can come or not, it all depends on Mr. COVID. If Mr. COVID, let's say, bye-bye, then you can come in. If Mr. COVID says, no, I'm not ready to live, what can we do? We still have to practice caution. We still have to practice the SOP. We still have to wear the face mask. We still have to use hand sanitizer and all that. And social distancing, yeah, from one another. So it is very important, and your question is a good one. When can we come? And to that question, we also say we would like you to come. We would love you to come and have you face to face, yeah, with us. However, at this juncture of time, the best way for us is just to look at you through the TV monitor and understanding you through the TV monitor. That's the best way. Yeah. So sebagai pensyarah, saya rasa rata-rata pensyarah pun lebih suka sekiranya ada kelas physically, face to face. Tetapi keselamatan pelajar, keselamatan semua adalah diutamakan, sehingga kita memastikan semuanya sekiranya semuanya, sebagai Prof cakap, Mr. COVID dah tak ada, alhamdulillah semuanya dah selamat nanti, maka we will have
our face-to-face classes. But for the time being, the safety of the students and the safety of the lecturers and staff will have to come first for your ITM. Dan saya rasa saya masuk di sini sebab ada cerita asrama. Ya, betul. Okay, jadi macam mana ni? Selalunya kalau automatically part 1 semester 1 itu dia masuk asrama, ya, diberi kelebihan lah. Tetapi semester ini dia tak duduk di asrama. Macam mana dia nak dapat duduk semester 2 ni? Okay. Macam mana saya nak jawab? Jawapannya ialah jawapan yang manis lah. Jawapan yang manis ialah kita tengok macam mana nanti ketetapan daripada yang berbahaya di NCHEP. Ya, apa nanti yang diberitahu. Adakah anda nanti mungkin diberi peluang? Mungkin. Contohnya kumpulan golongan yang benar-benar memerlukan bantuan B40 contohnya, ya, yang betul-betul daripada ibu bapa tunggal, ibu tunggal, mak tunggal contohnya, ya, ataupun ada lagi keperluan lain yang betul-betul kritikal, kemungkinan besar dapat untuk semester 2. Pada masa yang sama, anak-anak muda yang saya muliakan kesemuanya, jangan lupa juga semester depan adik-adik kita pun nak masuk. Adik-adik kita pun akan masuk juga. Jadi macam manalah kalau orang dulu-dulu lah dia kata kan, abang dan kakak tu dia kena bagi laluan lah pada adik. Itu je lah yang saya berani nak cakap lah secara manisnya. Kalau adab sopan kita itu, adab tata susila kita itu, begitulah caranya. Yang tua itu memberi ruang kepada yang muda. Oh, tapi ini tidak adil. Covid itu tidak adil. Tak adil. Memang tak adil. Cuma sama-samalah kita. Itulah datangnya kita jaga kita. Di APB jaga APB. Kita jaga sama-sama kita, ya. Dan janganlah frust sangat nanti terus masuk Twitter mengamuk. Apalah ni tak adil lah UiTM ni. Hidup ini tidak adil. Hidup ini tidak adil. Covid itu pun amat tidak adil. Tetapi sama-samalah kita melihat ke depan, ya, dengan penuh kesabaran. Dan sabar itu ada kemanisan dia. Dia baik, ya, dia baik tetapi dia ada kemanisan dia. Itu je lah nasihat sebagai seorang ayah kepada anak-anak lah, ya, anak-anak semuanya. Okey, terima kasih. Saya setuju sangat. Izinkan saya menambah sedikit apa yang Dr. Airil kabarkan tadi. Jadi mana kata di dalam situasi pelajar berada di rumah dan juga saya sebagai seorang pendidik di rumah, pendekatan saya untuk meminimalkan stres berbagai-bagai sebenarnya. Jadi saya ingin berkongsilah pengalaman saya yang mungkin boleh juga dibuat oleh para pelajar sekalian, ya. Apabila stres kita meningkat daripada hari ke sehari ke, ataupun kita boleh detect dah bahawa kita sekarang ni moody sikit lah, ataupun badan rasa lemah-lemah oleh kerana duduk begitu lama di kerusi dan sebagainya. Mudah, ya. Kalau saya seorang yang berumur 50 tahun ke atas dapat menyesuaikan diri, saya harap pelajar-pelajar yang umur sebaya dengan muda lagi pada anak saya, berumur 20, 21, boleh sebenarnya membuat aktiviti-aktiviti sampingannya, ya, untuk menghilangkan stres tersebut. Ya, macam-macam cara sebenarnya. Jadi satu daripada perkara yang para pelajar ada yang tidak ada pada diri saya yang berumur 50 ke atas ini adalah badan yang efisiensinya lagi baik daripada saya. Maksudnya perjalanan darah sangat laju, tenaga sangat lebih, ya, penglihatan sangat jelas, telinga memang tip-top. Berbanding dengan saya yang berumur di atas 50 ini, banyak dah kurang. Kalau kita buat statistik macam ni, saya duduk di nombor 10, anda semua duduk di nombor 1. Jadi maksud kata, in terms of mental stress, I would say you are under duress, yeah? And you feel that a lot of things are actually not going as you wanted. Please make sure to go up and about, do light exercises, go to the kitchen and drink lots of water. One very important thing ialah
one very important thing is please drink lots of water. When I mean water, it does not mean the sweetened water. It is mineral water. Because once our bodies, once our body is dehydrated, then a lot of things will shut down. So it is very important to tackle mental stress. You have to actually tackle your body first, so that you feel well. You feel that everything is working your way. So ensure that you drink a lot. Ensure that you have your, I would say, consistent lunch meals, and so on and so forth. And please ensure that you also discuss, you communicate with your friends through your social media. Very important to have that, because there is no one, if you are lucky enough, you are going to have your peers around the place where you are residing. It does not have to be from APB. Probably you have students from engineering, from medical faculty, from mass communication, who are actually residing around your place. Make friends with them. And sometimes over the weekends, you can exchange, you can call them for teh tarik, roti canai, but make sure you exercise social distancing. You can do so. And you can create that campus environment, mini campus environment within the place that you are staying. You can actually have a weekend where you can call maybe 3 or 4 people from your hometown to actually go for maybe a roti canai and teh tarik moment. Then from there you can actually address many issues that you can solve through peer discussion. So I hope the mental thing, it can be solved. It can be solved. But make sure you speak up. You speak up. Right, back to you. Okay, now let us look at, because we have some of our viewers ada persoalan. Okay, let's look at the first question dari Diana Batrisha. Assalamualaikum, saya nak tanya, apa relevance untuk melibatkan social media peribadi students untuk assignments, Yang ini saya rasa, to communicate about the assignment, it is okay to use social media. But to do the assignment, you use the rasmi lah, Google Meet dan sebagainya, Google Classroom dan sebagainya. Jadi future dan sebagainya. Saya rasa soalan ni general, because kita tak tahu kod apa, kursus apa yang Betul. Jadi kalau nak menjawabnya susah juga bagi saya, kerana saya tidak tahu kod yang macam mana, kursus macam mana. Contohnya kalau certain code such as ELC 590, kita tidak menggunakan social media, tapi mungkin ada kursus yang contohnya melibatkan international level, yang mungkin pensyarah rasa memerlukan pelajar yang experience, dan kita perlu lebih terperinci untuk menjawab kursus yang macam mana untuk assignment ni. Sama ada assignment ni, assignment secara general atau assignment yang mungkin pensyarah ada graded or ungraded. So the question is actually for me is rather general, because I do not have the specific code. I can't have the detail. Without the details, I can't comment a lot. Kalau saya boleh tambah di situ, kadang-kadang contohnya pelajar sendiri yang memohon supaya mereka menghantar, contohnya satu fail Microsoft menerusi WhatsApp. Mereka rasakan itu cara mereka yang paling pantas.
cepat. Mungkin mereka berada di mana mereka yang paling lambat untuk memberi assignment tersebut. Jadi dibenarkan menggunakan social media. Yang pentingnya adalah at the end of the day, all of you should do that assignment, and it is up to you what medium you want to send that assignment. Unless it is stipulated by the lecturer that you have to use UFuture, for instance, or you have to use Google Classroom or Google Meet, where you have to make presentations, live presentations, and that's a different story altogether. So I agree with Dr. Zaima that we don't quite actually understand the concreteness of the question. So if you can give us the context or situation, we may help you. Saya cadangkan, siapa namanya tadi? Diana. Mohon Diana supaya berhubung bersama, berhubung dengan pensyarah ataupun TD ACP lah. Mungkin ada nanti di bawah sana. Diana sambung. Maksud saya untuk post assignment, contohnya video dan sebagainya di social media. Dan bagi saya rasa social media yang Diana maksudkan ni merupakan social media peribadi seperti Twitter, Instagram ataupun Facebook. Kira posting di situ sebagai post lah. Saya rasa yang lazim kita gunakan adalah WhatsApp, kerana WhatsApp merupakan medium yang paling mudah untuk menghantar video dan sebagainya. Tapi video ada satu, sekiranya video itu terlalu berat dan dia tidak boleh menghantar melalui social media, dan mesti dihantar melalui Google Drive yang pensyarah kena buat, Google Drive di mana sharing di situ. Jadi mungkin Diana boleh, sekiranya terdapat Diana mempunyai masalah di situ di mana fail terlalu berat, nyatakan hasrat itu kepada pensyarah dan nyatakan, cadangkan supaya menghantar contohnya assignment itu melalui Google Drive. Untuk pengetahuan, saya juga ada belajar contohnya video rasmi. Saya minta pelajar menghantar link. Sebenarnya pelajar tu, saya tak minta pelajar tu masukkan dalam YouTube, tapi bila saya buka, dia masukkan dalam YouTube. Cuma kerana saya memerlukan link saja. Jadi bergantunglah kepada pelajar dia nak letak kat mana, sebab kalau YouTube pun mesti ada yang private, yang only yang you can people can, not public, right? Not public. So pelajar saya ada rupanya ramai yang masuk dalam YouTube. Tapi for me, just for me to see lah actually, not for others. Kalau boleh saya tambah sikit. Boleh. Sikit. Saya menggunakan, sangat-sangat menggunakan Twitter dan lain-lain untuk engagement. Dan ini memang persoalan yang selalu ditanya student. Saya tanya, macam mana ni benda ni personal? Nanti macam mana? Okey, senang je. Untuk semester itu buatlah akaun yang kita panggil pakai buang. Buatlah holding punya ni. Apa nama ni? Contohnya nama anda Batrisha, jadi Batrisha 590. Hanya untuk itu, simpan untuk 4 bulan, lepas tu delete lah. Ada isu lah. Dia sebenarnya mudah. Dan percayalah, kami pun tidaklah berapa nak sangat tahu tentang hidup peribadi. Tak nak. Nanti kayu pula tanya hidup peribadi kami. Sudah. Jadi dia semua bukan macam itu. Saya pun faham konsep itu. Jadi di-upload dalam YouTube dan nanti lecturer pun akan bagi tahu, okey dah habis maki, boleh delete. Boleh delete. Cumanya kalau peluang, maaf bro. Jadi contohnya kalau dalam YouTube, boleh anda pula share dengan family. Contohnya kamu family sendiri boleh tengok. Ini kerja yang saya buat. Jadi saya nampaklah keternampakan di situ. Buat akaun pakai buang lah. Habis itu kami pun tak ada isu lah. Yang penting kerja jalan. Sekarang ni Google Drive juga mereka akan delete selepas 30 hari. Jadi tidak ada isu lah. Jadi privacy semua ni tak ada. Mungkin Diana juga boleh berbincang dengan pensyarah, menyatakan sekiranya beliau menghadapi masalah lah. Boleh kurang senang. Kurang senang lah rasa mungkin. Boleh. Okey, jadi kita ke soalan seterusnya. Ini soalan daripada Alia Imran. Assalamualaikum.
What is APB's suggestion and initiative in overcoming students' deteriorating mental health during ODL? Soalan yang bagus ni. Ya, betul. Saya rasa tadi saya ada juga jawab dari segi peribadi lah. Cuma sekarang ni saya mohon Dr. Airi, mungkin Dr. Airi juga telah berkata tadi, ada saluran-saluran dah yang pelajar boleh memohon bantuan. Silakan Dr. Airi. Terima kasih Ketua Dekan. Prof Dekan kata tadi, satu tu exercise. Betul. Dia bila isu yang kita faham bila ODL ni adalah isu isolation. Duduk sendiri, kadang-kadang rasa terpenjara. Itu satu. Kemudian ada pula gangguan, contohnya bila kita nak mengaji, nak belajar itu, mak tiba-tiba minta tolong masak. Ayah pula minta tolong keluar, tolong masuk kereta. Tak apa-apalah, tak kisahlah. Semua ni adik-beradik pula. Kita nak pakai komputer, adik-adik kita pun tiba-tiba kebetulan PMR ke SPM ke PT3 ke PMR ke? Oh tak ada, sorry. Nama pakcik dulu. Nama pakcik dulu SLE. Terkena aku. Okey. Jadi contoh je, gangguan tu banyak, isolation. Itu ada channel dia nombor satu, hubungi. Jangan nombor satu, seperti biasa saya punya falsafah itu, jangan tersiksa dalam diam. Betul. Jangan tersiksa dalam diam. Talk to somebody. Cakap pada parents Dan pensyarah-pensyarah juga itu mungkin. Kalau line untuk ke UiTM itu, line pertama dia pensyarah kita sendiri. Course convener kita tu siapa dia? Mesti ada pensyarah yang caring. Semua pensyarah caring, tapi yang extra caring tu ada. Extra caring. Jadi hubungi yang extra caring. Tak dapat, bagi tahu pada kawan. Kalau segan masalah ni macam nampak serius sangat, bagi tahu pada kawan. Kawan pula akan pas. Dan ini saya kata, kawan jaga kawan, jadi bagi tahu. Kawan bukan viral dalam Twitter bukan Ini masalah kawan saya tidak, tapi bagi tahu pada kami. HEP bersedia, saya kata, memang saya tak tipu, saya kata 3 pagi kami dapat message. 3 pagi. Saya ada masalah sekian-sekian, ada pelajar terpaksa keluar daripada rumah sewa. Apakah bantuan yang boleh kita cuba? Taklah dihantar duit malam itu, sebabnya bank pun dah tutup. Dan pelajar tu pun dah ada juga tempat tinggal, tapi kita make sure. Kalau betul-betul perkara serius, bagi tahu. Bagi tahu. Serius dia macam mana? Contohnya pula macam kita ada masalah kesihatan, ada yang minta guarantee letter apa semua. Kita ada EGL sekarang. Sistem dia di HEP. Alhamdulillah ada EGL Prof cepat untuk proses. Jadi ada pula bertanya, kalau macam saya ada masalah, saya latihan industri, saya ada kemalangan, boleh tak UiTM tolong? Kita cuba. Apa pun kita cuba. InsyaAllah kita cuba. Jangan terseksa dalam diam, kemudian marah-marah, viral. Itu tidak membantu. Kalau nak viral pada saya. Kebetulan saya pun tak tahu nak jawab ke mana, kita hala lah. Kita hala lah. Dan betul. Ini bukan saja nak buat drama petang ni, sebab ni petang-petang ni banyak drama kan, filem-filem drama sinetron. Cinta sekali lagi. Tu dia. Saya tak nak tengok itu. Tapi kalau kami memang ada bantu, kita memang ada bantu. Alhamdulillah ada ramai di bawah usaha mantan PBHCP Prof Madia Cik Kuasan, kita bantu, kita cari duit duit derma contohnya. Kalau emergency sangat-sangat ada. Tentang psikologi, kita memang ada pegawai psikologi kita, memang ada kaunselor. Kita dah share itu dalam komuniti bahasa tu, kita ada share. Tak apa, nanti saya minta SMF share lagi sekali. Kita letak juga lah nanti gambar beliau ni dalam Facebook rasmi ni. Boleh hubungi contact number beliau ni. Beliau pun memang very nice lady seorang yang amat empatik, menjaga anda. Itu je lah. Sebab macam pagi tadi kebetulan kita dapat dengar sikit amanat daripada yang berbahagia Vice Chancellor, Naib Chancellor. Kata beliau memang nombor satu ialah kebajikan. Memang kebajikan. Dan kebajikan itulah yang kita akan fokuskan. Di samping pengajaran dan pembelajaran. Terima kasih. Dan jangan lupa penasihat akademik. Penasihat. Pelajar semester 1, setiap pelajar ada seorang penasihat akademik. Jadi itu mungkin orang yang pertama ataupun ketua program yang mereka boleh refer to. I think just now Alia, can we go to Alia Imran again? She has very pertinent questions. She said, another one, may I ask how is the faculty supporting the students' welfare in terms of financial? Jadi Dr. Airil tadi telah menjawabnya. We have avenues. Zakat, we have many actually, and also, well, I shouldn't be saying this. Maybe I would you,
adalah. Ya. Saya nak cakap tu pun. Ya. Cuba jangan tanya. Saya ni 300 ke 200 ke 150 ke itu Ya. cerita Cuba dulu. bantu. Yeah. Cuba dulu. The point is, Alia, you communicate with us communicate. through Dr. Iril. Please communicate with us. Yeah, if you are in dire need. Yeah. Okay, back to you, Zai. Okay, all right. Thank you so much. I would say that we had great input in today's session compared to the previous one. So thank you so much, Prof, Doctors. Now, I would like to ask your final thoughts. Let's begin with Dr. Hairul. Okay, thank you so much Cikgu Zack. Cuma saya nak bagi tahu ini bukanlah soalan rekaan semata-mata. Ini soalan-soalan ni kami dapat soalan benar benar lagi nyata lagi sahih. Ini bukan fake news, bukan. Ini real news. Ini real news. Terima kasih yang bertanya. Muhammad, Siti, Imran, Tasha, Elizabeth, Hani, Ifa, Azilia, Fatihah, Ryan, Helmi. Siapa lagi ni? Ada lagi. Ahmad, Stephanie, Nohaliza, Hairul. Ini semua yang bertanya daripada tim part 1 dan juga tim part 2, 3, 4, 5, 6 semua. Terima kasih kerana bertanya. Ini soalan yang benar. Maka isu-isu yang anda tanya itu benar dan kami membantu anda itu pun benar, insyaAllah. InsyaAllah, dengan izin Tuhan kami akan membantu. Kalau isu kebajikan, isu psikologi, keuangan itu bagi tahu saja dulu. Bagi tahu dulu. Jangan terseksa dalam diam. Kawan-kawan tolong kawan-kawan. Ya, ada isu bagi tahu PA, penasihat akademik, bagi tahu pensyarah. Bagi tahu ibu bapa. Apa-apa saja kita cuba. Memang frust itu normal lah ya. Bila kita bertemu dengan masalah tu frust. Nombor satu frust, marah, geram. Kemudian kita rasa putus asa. Tapi tidak. Janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah, dengan rahmat Tuhan. Percayalah. Dan kami di sini, semua kami ini memang bertugas untuk membantu. Bukan. Memang tanggungjawab amanah kami ini membantu anda, anak-anak kami lah semuanya. InsyaAllah. Sila. Bagi saya untuk semua pelajar, ODL mode ni sangat mencabar. Tapi saya mohonlah pelajar selalu berkomunikasi dari segi pembelajaran. Sekiranya tak faham apa yang diajar, bertanya. Tak ada soalan yang sebelum ni, tak ada soalan yang remeh, tak ada soalan yang boring, tak ada soalan yang bodoh. Please communicate with your lecturers. Komunikasi itu penting untuk your learning outcome. Dan akhir sekali saya ya. So Afif, after the advice from Dr. Iril and also Dr. Zaimah, my advice to you is very simple. Yeah? To ensure that you are always fit every day, do these two things. Number 1, simple exercise, and number 2, drink tons of water. Air masak yang ibu anda masak di rumah itu minumlah setiap jam. Ya? Minum. And the thing is that, the good thing about you is you are still young and your muscles are all can be built. So what is there if, let's say, after 2 hours of class and your next class is at 2 o'clock, do some planks, do some push-ups, do some leg ups, and your body will respond to you marvelously. Because why? At your age, I'm so jealous, I'm so envious. At your age, you can actually develop your body muscle anytime, easily, because your muscle conditions well when you are young, and you are still young. Yes. So ensure that with your youth, jaga diri elok-elok, jaga kesihatan, exercise, keluarkan peluh. Kalau ada tali skipping, petang-petang lompat at least 500 kali. Ya, 500 kali, 100, 5 kali. Bila dah keluar peluh, insya-Allah, saya yakin bila you dah keluar peluh, whatever mental you have, keluar. Ya. Whatever semua racun ada dalam badan, keluar. Saya jadi pakar exercise pula petang ni. Tapi it is highly related to your being bila you masuk kelas ODL. Sangat-sangat penting. Dan minum, air kata, minum air banyak-banyak. Ya. Back to you. Okay, terima kasih Prof, Doktor.